adalah kita akan mendengar tausiah daripada Syekh Yusof sendiri insya-Allah. Sebelum tu izinkan saya membacakan sedikit sebanyak daripada biota tuan guru, iaitu nama diberi adalah Syekh Al-Sharif Dr. Yusof Muhyiddin Al-Bakhur Al-Hasani, yang mana beliau bersambung salasilah keturunan beliau kepada Sayyiduna Husain dan juga Sayyiduna Hasan. Madan sallu ala Rasulillah. Dan beliau dilahirkan di Lubnan, dan sekarang ni beliau berada di Mata-Rata untuk mentarbiah dan sebagainya, termasuklah di bumi Mesir dan juga datang ke Malaysia. Pada awalnya beliau menuntut di Lubnan, seterusnya beliau melanjutkan pengajian di Institut Fiqh Islami Student Study pada tahun 1974 dalam bidang ijazah sarjana muda. Beliau juga turut mengambil pengajian sarjana muda di Al-Azhar dan tamat pada tahun yang sama dalam bidang Asy-Syari'ah wal Qanun. Beliau melanjutkan ijazah sarjana di Al-Azhar dalam bidang Asy-Syari'ah wal Qanun dan tamat pada tahun 1989. Terusnya beliau dianugerahkan ijazah kedoktoran PhD kehormatan daripada Universiti Islam Lubnan pada tahun 1991. Tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah murabbi bagi sekalian kebanyakan daripada anak muridin yang berada di Malaysia ataupun di Indonesia ataupun beberapa negara yang lain, yang banyak menghabiskan ataupun membelanjakan daripada umur beliau untuk membawa manusia kepada mahabbah ataupun hub. Beliau sentiasa jumpa siapa pun akan sebutkan I love you. Syekh mengajarkan kami untuk menyebutkan I love you, I love you, I love you. Syekh katakan kalau kata tak sebut I love you, maknanya I hate you. Selalu Syekh Abang kata maknanya kita sentiasa menzahirkan rasa cinta kita. Seperti mana baginda Nabi SAW sentiasa melafazkan saya cinta kepada kalian. Sallu ala sayyidina Rasulillah. Jadi pada malam ini kita bersama dengan kebanyakan daripada ahlu bait baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, minta maaf ada lampu tak tutup berita ni. KEC 8243 dan KCJ 5002, lampu dalam berita tak tutup. Lagi takut tak boleh start pula. Tak apa, lepas ni kalau lampu tak tutup, kita jangan umum dah. Kita tolak je lagi nah. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, tanpa melengah-lengahkan masa lagi, kita dah rasa tak sabar sangat nak dengar daripada Sayyidi Syekh Yusof yang datang jauh semata-mata untuk bersama-sama dengan kita pada malam ni. Seperti mana sentuhan kalbu yang pernah kami rasa daripada kalam Sayyidina Syekh tentang hub, tentang hub mumarrasah dan sebagainya, yang akan diterjemahkan pada malam ni oleh Ustaz Mustafa. Kita harapkan tuan-tuan juga akan mendapat habuan daripada apa yang pernah kami dapat, dan kita sama-sama membacakan hadiah surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala membukakan pintu ilmu, pintu bagi futuhat kebaikan keberkatan daripada kata-kata Sayyidi Syekh Yusof Bakhur pada malam ni insya-Allah. Jadi sama-sama kita bacakan Fatihah bisri sawabil Fatihah. Maka sekali lagi saya ulangkan, seperti mana yang Allah Ta'ala ilhamkan kita untuk menampilkan Dr. Ali Jum'ah yang masyhur, lalu Allah Ta'ala menggantikan dengan Dr. Majdi Ashur, dan akhirnya Allah Ta'ala sudah pun menetapkan bagi kita kehadiran Sayyidi Syekh Yusof Bakhur. Falyatafaddal mashkur wa minallahi ma'jur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tahdi bi khair wa yassirni lil khair wasta'minni wal hadirina lil khair innaka rabbuna rabb kulli khair. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tubbil qulub wa dawa'iha afiyatil abdan wa shifaiha nuril absar wa diyaiha wa ala ahlihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran ya rabbal alamin. أما بعد أحييكم بتحية الإسلام فأقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل كل شيء هنيئا لكم وسرورا لكم، وربما تستغربوا ما سأقول لكم الآن في حديث الأول افتتاح كلامي إليكم،
أهنئكم بمولد النبي الأعظم صلى الله عليه وسلم وبميلاد عيسى عليه السلام، لأننا علمنا الرسول أن نحتفل بأنبياء الله ورسل الله أجمعين. فرحتنا بالنبي وفرحتنا بالأنبياء لأنهم كلهم من مشكاة واحدة من حضرة الحق سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Insyaallah saya akan terjemahkan apa yang disampaikan oleh Fadilati Syekh Yusuf. Pertama sekali Syekh memuji Allah Subhanahu wa taala dan seterusnya memanjatkan pujian juga selawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Syekh menyebut, beruntunglah bagi kamu dan bergembiralah kamu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sebelum Syekh meneruskan kata-kata, Syekh menyampaikan ucapan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh untuk semua. Dan pada malam ini kita berkesempatan untuk bergembira dengan kelahiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Syekh akan menyebut juga kita juga akan bergembira dengan kelahiran Nabi Isa Alaihi Salam. Kerana agama kita mengajar kita supaya bergembira dengan kehadiran para rasul, kerana mereka semua datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa hadhi dalalah wadihah anna nabiyyana wa habibina al-mustafa sallallahu alaihi wasallam 'allamana nafrah bi kulli taqi wa kulli mu'min wa kulli nabiy. Wa kama taqaddam fi hadis maulana al-syekh samahatul mufti علي جمعة حفظه الله وأطال عمره أن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لما دخل المدينة ووجد فيها اليهود يصومون يوما فسأل فقال هذا يوم نجى الله بها موسى من فرعون ومن الغرق، فقال لأن عشت المقابل لأصمن تسعاء وعاشوراء فرحا بنجاة، فأيهما أولى، المولد أفرح أم النجاة أفرح؟ وهذه دلالة واضحة أن نبينا صلى الله عليه وسلم الاحتفال ليس بالاجتماع فقط، الاحتفال له صور وله تعابير، لأن الحب لا يقيد بصورة واحدة، ومن قيد الحب بصورة واحدة لا أستطيع أن أقول بخيل، بل هو لا يفهم الحب أصلا. Kita alhamdulillah agama kita mengajar kita supaya bergembira dengan setiap orang yang bertakwa kepada Allah. Agama mengajar kita supaya bergembira dengan setiap orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan agama kita mengajar kita untuk bergembira dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para anbiya seluruhnya. Seperti mana hadis yang disebut ataupun cerita yang disebut oleh Fadilatul Syekh Dr. Ali Jumaah, semoga Allah memelihara beliau, kisah yang menyatakan apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam memasuki kota Madinah, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapati golongan Yahudi berpuasa pada hari Tasu'a 9 Muharram. Maka apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya kepada penduduk Madinah, kenapa golongan Yahudi berpuasa pada 9 Muharram, maka mereka menjawab bahawa mereka bergembira dengan sebab selamatnya Nabi Isa daripada Firaun, Nabi Musa daripada Firaun. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, sesungguhnya kita lebih berhak untuk gembira bergembira dengan selamatnya Nabi Allah Subhanahu wa taala daripada dikejar oleh ataupun dibunuh oleh Firaun. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kita ataupun kami akan berpuasa pada 9 dan juga 10 hari bulan untuk bergembira. Maka gembira ini ataupun kita berkumpul ini adalah untuk menyatakan kegembiraan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gembira kita yang kita lahirkan bukan semata-mata berkumpul sahaja, bukan satu bentuk sahaja. Seandainya ada manusia yang mengatakan bahawa gembira itu satu bentuk sahaja, mereka sebenarnya manusia yang tidak memahami erti cinta, erti kasih dan juga sayang kepada Rasulullah. Tismahu li an aqif bi'idhnikum sima. Ana uhibbu an aqif. فكل الألقاب الذي وصفوني بها بتعريف عني لا تعني لي شيئا سوى شيئا أني عبد لله، فلا تدعني إلا بي عبدي فإنه أشرف أسمائي. من تحقق بالعبودية فهم معنى الحب، وأستشهد لكم بدليل نصي
Sa'ati bihi insya-Allah. Dan Syekh lebih bersuka untuk berdiri, kemudian Syekh sebut apa biodata yang dibacakan sekejap tadi mengenai Syekh itu adalah gambaran luar sahaja, dan apa sebenarnya yang ada pada Syekh ialah seorang hamba Allah Subhanahu wa taala. Inilah perkataan ataupun gelaran yang paling mulia yang diberikan kepada seseorang. Allahu 'allamana al-hub qabla an nahnu nabzuluhu fi ma bainana بالسؤال الأول وفي علمه الأزلي قبل الإبراز إلى عالم التكوين قال وسأل ألست بربكم؟ ألست بربكم؟ سؤال، الجواب بلى. ما معنى ألست بربكم وما معنى بلى؟ لمن الخطاب؟ لعبد هو سيخلقه سيبرزه في علم من العلم الأزلي القائم به القديم إلى العلم التكويني البشري. فإذا أنت كنت موجودا قبل إبرازك، الإبراز غير الوجود. في علم الله الأزلي أنت عبد لله، وخاطبك بهذا الخطاب ألست بربكم؟ هل الله يخاطب مجهول؟ يخاطب منه موجود؟ مستحيل، لأن الخطاب يقتضي سؤال وجواب، وأجبنا بلى، أي بعلم الله أجبناه لله عز وجل. فهذا دليل حوار بين اثنين أم لا، بين محب ومحبوب أم بين أعداء؟ سؤال بسيط أريد الإجابة عنه. الله سبحانه وتعالى sebenarnya mengajar lafaz cinta ini kepada kita sebelum kita melafazkan perkataan cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam alam azali dulu Allah mengatakan kepada kita alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Tuhan kamu? Maka kita menjawab khitab daripada Allah Subhanahu wa taala dengan perkataan bala, ya bahkan kamu itu Tuhan kami, Tuhanku. Maka khitab ini ditujukan kepada manusia yang ada pada masa tersebut ataupun yang tiada. Adakah Tuhan tujukan persoalan kepada sesuatu yang tidak ada? Kita sebenarnya sudah ada dalam ilmu pengetahuan Allah Subhanahu wa taala sebelum kita dizahirkan ke alam dunia ini, sebelum kita melafazkan perkataan cinta kita kepada Allah. Kerana Allah tidak bercakap dengan sesuatu yang tidak ada. Allah bercakap dengan sesuatu yang sememangnya ada pada masa tersebut di sisi ilmu Allah. Maka Allah mengatakan kepada kita, bukankah aku ini Tuhan kamu? Maka kita menjawab, ya bahkan engkau ini Tuhanku. Maka inilah khitab ataupun percakapan yang ditujukan oleh Allah kepada makhluk yang merupakan sesuatu yang dikasihi, disayangi, dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara pencinta dengan yang dicintai, inilah dua perkataan yang terbit semenjak azali lagi. Bizalik nadaka wa khatab alastu bi rabbikum ahli al-hub ta'rifuna ma za qalu qala Allah sa'alana alastu bi mahbubikum qulna bala. لأن لا ربوبية ولا عبودية دون حب. فمفتاح العبودية الحب. هل الطاعة شو مفتاحها؟ المحبة. إذا ما في محبة ما في طاعة. فإذا جبنا نحن جبلنا الله عز وجل على الحب، ولكن لما تنكر من تنكر أرسلهم الرسل والأنبياء يذكرونهم بأن يعودوا إلى حظيرة الحب الأصلية. هذا مبدأ ديننا العظيم، هذا الإسلام، وسمى إسلام اشتقاق من السلام والمحبة، واللا معتبة واللا خصام واللا عناد واللا مخالفة. كل ذلك جاء نتيجة بعدنا عن مفهوم المحبة. الله سبحانه وتعالى bertanya, bukankah aku ini Tuhan kamu? Apa maksudnya di sebalik perkataan tersebut? Maksudnya, bukankah aku ini menjadi kekasih kamu? Inilah sebenarnya yang ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jawabannya, ya benar, engkaulah kekasihku wahai Allah Subhanahu wa taala. Dan perkataan ini merupakan perkataan yang ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum kita diwujudkan. Maka setelah kita diwujudkan, inilah maknanya pengabdian kita kepada Allah, menghambakan diri kepada Allah dengan penuh rasa kasih dan dengan penuh rasa sayang dan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Tanpa ada rasa kasih dan sayang, maka kita tidak akan menyembah Allah. Kerana menyembah Allah ini berasal kuncinya adalah asalnya daripada kasih dan sayang kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi apabila manusia dilahirkan ke dunia ini ada yang ingkar, maka Allah Subhanahu wa taala mengutuskan rasul supaya
Nabi ini, Rasul ini membawa agama kepada manusia dan tidak mengingkari kasih dan sayang Allah kepada manusia, dan manusia juga akan menyayangi Allah Subhanahu wa taala. Ma tafaddala Maulana Syekh Ali Jumaa fi bayanihi 'an al-maulid ijma'u ulama wa hadha kalam syara'. Innama ana atakallam ma'akum lughat hubb. La yujadu yawm wahid fi maulid 'indana. كل لحظة من حياتنا مولد النبي صلى الله عليه وسلم. مسكين من يربط نفسه بذكرى يوم أو لحظة. وعندي دليل من نص القرآن لمن يعترض. فأسيادنا العلماء موجودين والأفاضل يعرفون أكثر مني. الله عز وجل يقول بنص القرآن: واعلموا أن فيكم رسول الله. ما معنى فيكم؟ لماذا لم يقل ربنا واعلموا أن بينكم رسول الله؟ إنما قال فيكم. ما والفرق في اللغة العربية في وبين كلاهما حرف جر، ولكن في تقتضي الاستمرارية وعدم الانقطاع، وبين تقتضي الانقطاع، وهذا بنص القرآن. واعلموا أن فيكم رسول الله. كيف تغفل عن رسول الله وهو فيك؟ فإذا غفل فالعيب فيك وليس من الرسول، لأن رسول الله معك صلوات ربي عليه. Tentang hukum memperingati ataupun menyambut maulud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana yang diperkatakan oleh Syekh Ali Jumaah, itu merupakan kalam ilmu yang diperkatakan, dan di hadapan kita ada beberapa alim ulama yang boleh memberikan pandangan mereka tentang majlis maulidur rasul ini. Dan apa yang diperkatakan oleh Syekh ini sebenarnya mempunyai dalil daripada Al-Quranul Karim sendiri, kerana Allah Subhanahu wa taala telah berfirman: wa'lamu anna fikum rasulullah. Ketahuilah bahawa fikum, pada diri kamu itu adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah menggunakan perkataan fi. Fi di sini bermakna pada diri kamu, yang bermaksud selama-lamanya secara berkekalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama kita. Dan Allah Subhanahu taala tidak menggunakan perkataan wa'lamu anna bainakum, dan ketahuilah bahawa di kalangan kamu itu adanya Rasulullah, tidak. Tapi Allah Subhanahu wa taala gunakan perkataan fi, yang membawa maksud sentiasa bersama kita selama-lamanya. Apabila kita tidak merasakan kita bersama dengan Rasulullah, tidak bergembira dengan Rasulullah, maka kita seorang manusia yang jauh daripada mencintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekiranya kita hanya menyatakan bahawa menyambut kehadiran ataupun kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam seketika saja dalam hidup kita, sehari saja dalam hidup kita, maka ini seorang manusia yang terlalu jauh daripada mencintai Nabi. Dan aib yang ada itu sebenarnya pada diri kita, kita tidak boleh lontarkan kepada baginda Rasulullah, kerana Rasulullah sepanjang masa bersama kita, kasihnya Rasul kepada diri kita, tetapi kita hanya seketika mencintai Rasulullah. Wa hadha ma tarjamahu al-'arif billah sayyidina Abu al-Hasan al-Shazili حيث قال لو غاب عني رسول الله طرفة عين ما عددت نفسي من المسلمين. Dan inilah apa yang diperkatakan oleh Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili. Karena cinta kepada Rasulullah, beliau mengatakan ataupun mengeluarkan ungkapan, sekiranya sedetik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berada dalam pandanganku, maka aku tidak mengira diri aku ini termasuk di kalangan golongan orang yang beragama Islam. Ba'dul ahbab يأتوا إلي بحسن الظن فيه الفقير يقول ادعونا ربي يكرمنا أن نرى النبي صلى الله عليه وسلم في الرؤيا. قلت له يا مسكين، ده اللي عايزه أنت بس تشوف سيدنا النبي بس بالرؤيا، لكن النبي معك يا ابني، اصحى من غفلتك، متى فرقك النبي حتى يكون معك؟ إن كنت أنت غافل عن النبي فالعيب فيك وليس بالنبي صلى الله عليه وسلم. Ada seseorang datang kepada saya, kata Syekh, dengan berbaik sangka kepada saya, minta saya doakan kepada Allah Subhanahu taala agar beliau bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam tidur ataupun dalam mimpi. Maka Syekh mengatakan bahawa ini adalah sesuatu yang tidak patut terjadi, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa bersama kita. Kenapa kita tunggu dalam tidur dulu baru nak bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedangkan Nabi sentiasa bersama kita? Seandainya hati kita lupa kepada Allah Subhanahu taala, lupa kepada Rasulullah, maka keaiban itu dari pihak kita, bukan dari pihak Nabi. Kita kena membersihkan jiwa kita supaya kita sentiasa nampak Nabi bersama dengan kita, barulah kita akan merasakan Nabi bersama kita, dan kita akan nampak Nabi dalam setiap gerak dan geri kita. Ma ma'na an ara as-surah wal ma'ani ghafila anni ma'ani Rasulillah fi hayati. ما معنى أن أرى بشرية في رؤيا
وحركاته وأخلاقه وأدبه وخلقه وسلوكه وغائب عني. تركت فيكم ما إن تمسكتم أبدا لن تضلوا بعدي كتاب الله وسنتي. ما معنى سنتي؟ حركات النبي وسكنات النبي وحركات النبي وروحانية النبي صلى الله عليه وسلم. إذا أنا مخطئ صلح لي مولانا وأهل بأس يا سيدي من عنكم كله نستمد منكم يا سيدي. تفضل يا سيدي. تفضل يا سيدي. Apa gunanya sekiranya kita bercita-cita mendambakan untuk melihat jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam ada dalam kehidupan kita, sedangkan apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhlak Nabi, kita tinggalkan. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Kamu tak akan sesat selama-lamanya selagi kamu berpegang kepada dua perkara tersebut, iaitu Al-Quran dan juga sunnah Nabi. Sunnah Nabi ini adalah akhlak Nabi, kepribadian Nabi yang Nabi tonjolkan dalam kehidupan seharian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekiranya kita mampu melihat Nabi tapi akhlak Nabi kita tinggalkan, maka tidak ada gunanya dalam kehidupan kita. Asyanna al-ulama mawjudin wal afadil law aqta yusahihu wa la aib ana bashar akhta aidan. Sidna Nabi anna kalimatain li sidna Fatimah az-Zahra. أحب رسول الله بضع رسول الله قال يا فاطمة يا فاطمة لا يأتون الناس يوم القيامة بأعمالهم وتأتون بأنسابكم. نسب من دون عالم كلام فاضي. أنا حقولكم هي بالعامية. جمال النسب بالعمل وبالأخص أهل البيت. وأنا أعرف منكم في كثير من أهل البيت حاضرين معنا الآن. نحن صورة رسول الله عملا وخلاف ذلك ادعاء. فنحن ننتسب إلى النبي بالعمل بالاقتداء. العمل يوم القيامة يقابلنا الله بأعمالنا، لا يقابلنا بعلومنا ولا بعمائمنا ولا بجببنا. هذه حقيقة أوجهها لإخوان العلماء وأوجهها لنفسي. نحن موقفنا أمام الله موقف سؤال جدا دقيق. أمة بأعناقنا نسأل عنها يوم القيامة، وبالبلاء اللي ينزل بالأمة الآن إلا نتيجة تخلينا عن رسالة الحبيب عليه الصلاة والسلام. هذا مفهوم المحبة. من أصبح وأمسى ولم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم. لم يفصل كبير ولا صغير ولا غني ولا فقير ولا أبيض ولا أسود ولا عربي ولا أعجم. هذه اللغة كلها وافدة إلينا لا نعرفها في قاموس القرآن ولا قرآن السنة. Di hadapan kita ada ramai alim ulama. Sekiranya Syekh kata Syekh salah, perbetulkanlah kesilapan yang berlaku. Tak ada aib, kerana Syekh juga manusia. Dan ketika Nabi SAW berkata kepada Sayyidatina Fatimah, seorang yang mencintai Nabi dan Nabi mencintai beliau, dan beliau merupakan anak kepada Rasulullah SAW, apa kata Rasulullah kepada Sayyidatina Fatimah? Wahai Fatimah, dia kata, manusia pada hari akhirat nanti akan datang jumpa Allah Subhanahu wa taala dengan amalan masing-masing. Janganlah engkau datang pada hari akhirat hanya membawa nasab keturunanmu sahaja. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada kita bahawa setiap manusia yang beriman akan datang jumpa Allah Subhanahu wa taala dengan amalan masing-masing. Tidak ada kemuliaan pada keturunan sekiranya tidak dihiasi dengan amalan, mendekatkan diri kepada Allah. Dan cantiknya keturunan itu apabila dihiasi dengan amalan. Tidak ada gunanya sekiranya nasab mulia tapi manusia jauh daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa yang berlaku kepada umat Islam tidak lain dan tidak bukan kerana mereka meninggalkan akhlak yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma huwa mafhum al-hubb ayyuha al-ahbab? Al-hubb 'ata' dun muqabil. Man wada' al-hubb bi muqabil laysa hubb. Hadha business. Hadha deal. Hadha safaqat. Yajib an natasarah ma anfusina. الحب أن تعطي ولا تنتظر أن تأخذ. تأخذ فإن جاءك فمنة وفضل من الله، وإن لم يأتي فأنت عملت الذي يجب أن تعمل عليك، وهي رسالة النبي صلى الله عليه وسلم. قال لقريش ولكبراء قريش، قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، لا أريد منكم شيء. قولوا لا إله إلا الله، أعطوني كلمة. ماذا قالت قريش؟ نعطيك 100 كلمة إلا هذه مش هنعطيك إياها. هذه إيش؟ لغة الأنانية، الهوى، أنا. وهذا الحجاب بيننا وبين ربنا وبين حبيبنا صلى الله عليه وسلم. أول من زرع فينا هذا البلاء المطلق إبليس. أنا خير منه.
تلقفناها منه وأخذنا مغنيتهم حطينا في أنفسنا. أليس كذلك؟ هنا المشكلة. أنا المشكلة أنا وأنا تورث العنا. Apa maksud kasih sayang? Kasih sayang ini bermaksud kita memberi segala-galanya tanpa meminta imbuhan ataupun ganjaran. Sekiranya kita diminta oleh agama untuk memberikan segala-galanya yang ada pada diri kita untuk agama, untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekiranya tidak ada ganjaran daripada Rasulullah ataupun agama, tidak ada pahala sekalipun, kita tetap mesti melakukan perkara tersebut kerana kita merupakan hamba Allah Subhanahu wa taala, manusia yang beragama Islam. Kalau ada imbuhan ganjaran pahala, alhamdulillah. Kalau tak ada pun kita wajib beriman, beramal soleh. Kerana itulah perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan manusia ini menyangka apa yang datang daripada dia semuanya daripada diri sendiri, bukan datang daripada Tuhan. Sekiranya inilah yang diperkatakan oleh manusia, maka sifat ini sama dengan sifat iblis. Iblis menyatakan aku. Aku adalah manusia yang perkataan daripada manusia yang mengatakan dialah segala-galanya. Segala amalan perbuatan dia, segala percakapan yang baik dia, tanpa menyandarkan itu kepada Allah Subhanahu wa taala, maka inilah yang diperkatakan oleh syaitan, aku adalah lebih baik daripada dia, yang bermaksud lebih baik daripada Adam alaihi salam. Nahnu nahtafil al-yawm bi zikra maulid an-nabi fi hadha ash-shahr al-mubarak. In kunna sadiqin fi hubbina fal-hubb laysa yawm wala sa'a wala shahr wala 'umr. الحب عطاء دون مقابل مطلق، هذا مفهوم الحب. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم حذرنا مما نحن فيه مبتلين. سامحونا أنا أصارحكم لأني أنا قادم وفي قلبي بركان مما أرى حولي، سامحوني من الفتن والبلاء. وكله بسبب واحد حذرنا منه النبي حبيبنا الذي نحتفل وبعدنا عنه، قال والذي نفس محمد بيده، صلوات ربي يقول الكلام، المعصوم النبي المرسل المؤيد بالوحي يقول لك لأنه يحبك وعم يعطيك نصيحة وهو قبل أن يخرج من الدنيا إلى لقاء ربه. إني لا أخاف عليكم عدوكم إنما أخاف عليكم الدنيا، بين هلالين دنيا، نسميها دنيا من انحطاطها ونحن حطيناها فوق راسنا، هذا مشكلة ثانية. ها فتتنازعوها كما تنازعوها من كان قبلكم فتهلككم كما أهلكتهم. الدنيا رأس كل مصيبة المسلمين، والبعد عن الحبيب بسبب الدنيا. كم من زوجة فرقت زوجها، وكم من أسر شردت، وكم من دول هدمت نتيجة الأنانية والدنيا. هذا بيت الداء فينا يا أيها الأحباب. نبي صلى الله عليه وسلم menyebut kepada kita, demi jiwaku yang berada di dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala, perkara yang paling aku takuti yang berlaku kepada kamu adalah bukan terhadap musuh kamu, tetapi yang aku takuti ialah dunia yang berada di dalam hati kamu. Dan manusia pada hari ini tenggelam dalam kehidupan dunia sehingga mereka jauh daripada Nabi SAW ataupun apa yang diamalkan oleh baginda Rasulullah. Manusia pada hari ini, kita alhamdulillah boleh menyambut Maulidur Rasul, tapi sambutan ini bukanlah untuk hari ini, bukanlah untuk satu hari, bukanlah untuk sepanjang hidup kita. Bahkan segala-galanya kita curahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah pemberian tanpa permintaan untuk dapat imbuhan ataupun imbalan daripada agama. Jadi Syekh menyebut sesungguhnya setiap kita ini mendapat ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kan Syekh sendiri pun diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pelbagai ujian dan juga cabaran. Dan ini merupakan suatu perkara yang perlu kita hampirkan lagi diri kita kepada Allah untuk mengelakkan daripada apa yang berlaku pada diri kita. Dan lihatlah apa yang berlaku kepada masyarakat pada hari ini, tidak mencintai Rasulullah semuanya kerana dunia. Membelakangi agama juga kerana dunia. Perkelahian di antara suami dan isteri juga kerana dunia. Dan manusia berlumba-lumba mengejar dunia sehingga melupakan agama yang ada di dalam diri mereka.
Ya ahbab, ad-dunya khuliqat lakum lam takhluqu laha. Ad-dunya khadima lakum. Ana la aqul lakum turkul amal wa ash-shughl bitun la. Bas ij'aluha fi jaybikum la taj'aluha fi qalbikum. Fatastawli ala awatifakum wa tuhawwalakum ila yani اشياء ماديه ماده جامده ليس بها مشاعر ولا احاسيس نتحول من بشر من انسانيه الى بهيميه صنميه في حياتنا والعياذ بالله هذا مفهوم التحجيم من الماده وليس عدم استعمالها حتى لا نفهم الامور غلط ايضا الله سبحانه وتعالى menjadikan dunia dan menamakannya sebagai dunia kerana dana ini berada di bawah. Kita sekarang mengambil dunia berada di atas kita, di atas kepala kita. Ini yang menjadi musibah kepada umat manusia. Ayuhal ahbab, hadha yawmul hub. Lianun nabina nabinul hub sallallahu alaihi wa sallam. Alayna an nafhamil hub ladhi aradahu rasulullah lana. Laysal hub aladhi wada'nahu fi zawiya wahida wa nasina az-zawaya al-baqiya min al-bina. Lil-asaf. الحب ليس جنس فقط الحب مشاعر وعواطف وأخلاق وقيم لو ما الحب لا يمكن التقارب وذا العاطفة الذي زرع الله فينا نعمة من الله إن نحن أسأنا استعمالها فالعيب فينا وليس في الحب ذاته. Hari ini merupakan hari kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita hendaklah menjadikan kecintaan ini seluruh kehidupan kita, bukan kita meletakkan cinta ini pada satu sudut saja sehingga kita melupakan segala sudut yang lain. Ini merupakan kekurangan pada diri kita, menyebabkan kita jauh daripada Allah. Aib ini pada diri kita. Ana uridu sahih mafahim fi hadha al-yawm al-mubarak wa khassa lish-shabab wash-shabbat fi muqtabal al-umur. Laysa al-aib fi al-hub, innama al-aib fi wada' al-hub fi ghairi mawdahi as-sahih. Saya nasihatkan terutamanya kepada remaja-remaja, pemuda-pemudi pada hari ini, cinta ini adalah sesuatu yang suci, sesuatu yang elok. Dan keburukan yang ada pada cinta bukan pada cinta itu sendiri, tetapi di tempat mana kita letakkan cinta itu. Kalau kita silap letak cinta itu pada tempat yang buruk, maka buruklah dia. Laula hadzal syu'ur wa hadzal wujdan al-hub ma tanasat al-bashariyah wa la takasarat wa la kana fi bashar. فإذا الحب نعمة فلماذا نقيدها بالبهيمية فقط وهي أعظم من هذا بكثير. Cinta ini adalah sesuatu yang suci. Sekiranya cinta ini tidak suci, maka tidak adalah kelahiran daripada dua pasangan yang berkahwin sehingga kan manusia ini berkembang biak di antara satu sama lain. Bila cinta itu suci, kenapa kita menjadikan cinta itu sebagai sesuatu yang bersifat haiwan semata-mata? Kenapa kita tidak letakkan cinta itu pada tempat yang sepatutnya? قل للأمة معنى الحب بترجم لك حقيقة الأمومة في الحب قل للأب ما معنى الحب بترجم لك ولكن الولد إن كان ذكر أو أنثى لن يفهم هذه المعاني إلا عندما يصبحون أما وأبا وهذا شيء مجرب لا أتكلم نظريات. Seorang ibu dan juga seorang bapak benar-benar kasih dan sayang cinta dia kepada anak-anak dan anak-anak juga cinta kepada ibu bapak tapi tidak sama cinta anak kepada ibu bapa dengan cinta ibu bapa kepada anak. Anak ini bila dia besar, dia jadi ibu, dia jadi ayah, baru dia faham betapa kasihnya seorang bapa, seorang ibu kepada anak masing-masing. Lidzalik walau zuqta min ta'amil mahabbati habbatan azarta alladhi adha qatilan bihubbina. Fama hubbuna sahlun fa kullu man idda'a kunna lahu qad jahiltana. فأيسر ما للمرء في الحب قتله وأضعف من قتل الفتى له هجرنا قال خواص المحبين تذللا يا ليت لنا في معركة الحب قتلنا. صعب عليك ما هيك؟ طيب أمركم سامحوني نرجع واحدة واحدة. لو ذقت من طعم المحبة حبة. Ini Syekh baca syair yang menceritakan tentang cinta. Andainya engkau mengecapi minuman cinta itu walaupun setitik. Azarta allazi adha qatilan bihubna. Ma binumat allazi mat bihubna. Nescaya kita akan menguzurkan sesiapa yang mati kerana cinta. Fa ad'afu malil mar fi alhubb qatluhu. Aqall shay'in yamut fi sabil alhubb. Benda yang paling senang untuk manusia mati adalah mati dalam bercinta.
أقل مال المرء في الحب قتله، وأضعف من القتل له هجرنا إذا ما قبلنا. هاي مصيبة ثانية. Yang menjadi musibah kepada manusia ialah bila dia mencintai yang dicintai itu lari daripada kehidupannya. اسألوا محب رفضته محبوبته ولا كيف الألم بكون حقيقة ولا لا. Kita cari seseorang untuk mencintai tapi yang dicintai itu lari daripada diri kita, musibah. Allah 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 la yaj'alna mumtahinina fil qati'ah wa ad'afu min qatl al fata lahu hajruna qala khawasul muhibbin tazallulan tawadu'an ya laita lana fi ma'rakati al hubb qatlana. Berkata orang yang benar-benar ada perasaan cinta, dia mendambakan mati dalam suasana bercinta. قلت وأعيد وأكرر في مجالس كثيرة وصارت حتى متناقلة عني هذا الكلام. الحب ليس كلام، الحب عمل. ها؟ الكلام تعبير ولكن ليس هو حب. الحب أن ترى محبوبك عملك كي يحبك، وإلا فأنت مدعي. Perkataan ini sering saya ulang, cinta itu adalah amalan, perbuatan, bukan saja kata-kata yang diucapkan. Karena siapa yang mengucapkan perkataan cinta tapi tanpa ada perasaan cinta, tanpa ada luahan cinta yang dilakukan, maka itu adalah dakwaan semata-mata, bukan cinta yang sejati. وهذا ليس سر وأنا صريح يعني أنا معروف عني في طبعي إني صريح في كل شيء حتى أقول ذلك لطلابي وطالباتي من الأزهريين وغير الأزهريين. من يتكلم لكم بالحب كثير لا تصدقوه، دعوا الحب يمارسه ممارسة عمليا أخلاقيا، بعد ذلك احكم عليه أن يحب أو لا يحب. Syekh kata, saya ni selalu bercakap secara terus terang sama ada kepada anak-anak didik saya Azhari yang belajar di Al-Azhar ataupun bukan. Syekh kata, jika seseorang yang bercakap tentang cinta, jangan engkau percaya. Kecuali engkau boleh percaya kepada seseorang yang melahirkan perasaan cinta, ini baru boleh percaya. Kalau dia sekadar bercakap, itu bukan dia cinta sebenarnya. Is haqiqatan nahnu nuhib Rasulullah sadiqin fi hubbina li alaihi salatu wassalam da'una numaris hazal hub amaliyan fi ma baynana al-hadd al-adna sulyantaqil ila ghayrina kama fa'ala as-sahaba wat-tabi'in. As-sahaba ankaru zawatihim fantashara al-islam min ra'ihati suluki as-sahabati bil hub fi ma baynana. Kita adakah betul kita benar-benar mencintai Rasulullah? Sekiranya kita betul-betul mencintai Rasulullah, maka amalkanlah kecintaan ini dalam kehidupan kita dengan mencintai, dengan cara mengikuti Rasulullah. Para sahabat, mereka mengikuti Rasulullah, mereka cinta kepada Rasulullah dengan cara melaksanakan amalan-amalan yang dilakukan oleh Rasulullah. Paling tidak kita buat sedikit dulu, lama-lama dia akan bertambah dan dia akan disebarkan kepada orang yang berhampiran dengan kita dan tersebar kepada masyarakat seluruhnya. لا أريد أن أطيل الكلام عليكم وفي غيري أساتذة أفاضل من المتكلمين أيضا، إنما سأنهي حديثي بهذه لنبرهن فهم الصحابة للحب عمليا لا نظريا. سيدنا عثمان بن عفان، من ذهب إلى المدينة الآن يوجد هناك بئر اسمه بئر رومية ما زال حتى الآن في المدينة المنورة على ساكنها أفضل الصلاة وأتم السلام. هذا البئر كان ملك ليهودي يخرج الماء ويبيعه للمسلمين ويزيد بالأسعار حتى أرهق كاهل المسلمين في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وسيدنا عثمان ينظر كيف يخلص المسلمين هالبلاء المسلط عليهم، وأخذ يفكر وكذا، ثم اهتدى إلى قضية. قال لبعض أصحابه امتنعوا عن شراء الماء لفترة فسوف يجبر ينزل السعر أو يضطر للمبيع، فعند ذلك أتقدم وأشتري. فالصحابة ظنوا في ذاك الوقت أنه يعني نوع من البزنس، سيدنا عمر هو رجل أعمال يعني ما لنا مشكلة فيه، ففعلوا ذلك. فبدأ اليهودي يتضجر، صار قلة الماء تنزل وتخفض والأرباح كذا، فأرسل بطريقة دبلوماسية آخر يراوده أن يبيع وكذا ويخلص من هذا البئر الذي ما جاء بهمه زي ما يقول. فقال له أبيع، فاشترى سيدنا هنا القاعدة هنا شاهدنا اشترى البئر.
ليكون فيه ما يباع للناس مثل ما كان قبله ويشترى ودفع فلوس. هل جعل سيدنا عثمان البئر لنفسه؟ جعله وقفا للمسلمين ليسقى المسلمين بالمجان. ولذلك قال عليه الصلاة والسلام له: ما ضر عثمان ما فعل بعد الآن. هذا الحب عطاء دون أن ينظر. وببركة هذا الجهد المبارك من سيدنا عثمان ودعاء النبي صلى الله عليه وسلم له، ما زال الماء حتى الآن يسقى منه أهل المدينة. وهذا ببركة الصدقة الجارية، الذي الحب، لو ما الحب ما في عطاء، لا يوجد عطاء مشروط، ما فيش حب مشروط. يا أخوانا رجاء علينا أن نصحح مفاهيمنا في مفهوم المحبة. المحبة أن تنكر ذاتك في محبوبك. أنا أسأل سؤال بسيط بالإذن منكم جميعا، أنا أسأل أي واحد من الشباب أو الفتيات، ها، عند الحب ترى عيب أخيك؟ متى تظهر العيوب؟ عند البغضاء. فإذا الحب يخفي عيوبنا والبغضاء تظهر قبائحنا، وهذا الطريق الوحيد لنرجع إلى سلوك الحبيب صلى الله عليه وسلم. Saya tidak ingin memanjangkan kata, kata Syekh, tapi lihatlah realiti kasih sayang yang berlaku terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dilakukan oleh Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Apabila Sayyidina Utsman datang ke Madinah, maka Sayyidina Utsman melihat orang Yahudi yang memiliki sebuah telaga, dan air daripada perigi tersebut, Yahudi tadi jual kepada orang Yahudi dan juga orang Muslimin. Maka Sayyidina Utsman terasa betapa susahnya golongan Muslimin untuk membeli air, untuk mendapatkan air daripada perigi tersebut. Lalu dia berfikir dengan pelbagai cara, maka sampailah satu ketika, ringkas ceritanya, Sayyidina Utsman membeli perigi tersebut atas dasar rasa kasih dan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk mengembirakan dan menjadikan umat Islam senang untuk mendapatkan air. Maka dia beli. Kemudian Sayyidina Utsman, masyarakat fikir, para sahabat fikir untuk buat bisnes, untuk jual macam Yahudi juga, untuk dapat keuntungan. Dan untuk dapat keuntungan pun tidak jadi masalah, sebab Sayyidina Utsman ini seorang yang berniaga juga. Jadi dia boleh dapat keuntungan daripada hasil dia membeli telaga. Tapi Sayyidina Utsman tidak melakukan demikian, tapi dia jadikan sebagai wakaf kepada umat Islam seluruhnya. Dan telaga tersebut sampai hari ini pun masih lagi digunakan oleh umat Islam untuk minum air daripada telaga tersebut. Dapat manfaat hasil daripada kasih sayang, cintanya, mahabbahnya Sayyidina Utsman kepada Rasulullah dan juga kepada kaum muslimin. Inilah yang dipanggilkan, yang disebut sebagai kasih sayang, pemberian. Diberi segala-galanya yang ada pada kita tanpa letakkan syarat apa-apa pun. Manusia yang meletakkan syarat ini manusia yang tidak faham erti cinta. Kalau seseorang yang cinta kepada seorang lain, adakah dia akan melihat kepada keaiban orang yang dicintai? Tidak. Manusia yang tengok aib orang lain ini manusia yang bermusuh sahaja. Manusia yang saling cinta mencintai, dia akan melihat segala kebaikan yang ada pada yang dicintai tanpa memandang kepada aib. Inilah yang dinamakan cinta tanpa mengharapkan sesuatu, beri segala-galanya, melihat segala-gala yang baik daripada yang kita cintai. Wa inna aradna an nahtafila haqiqatan bi habibina al-azam sallallahu alaihi wasallam falyakun haluna muntawiyan bi halih, fa hadha 'ainul ihtifal وعين الحب وعين الاتباع. نسأل الله أن يرزقنا وإياكم حسن الاتباع، مع المعذرة والمسامحة إن أسأت بأي لفظ من ألفاظي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام. Dan sekiranya kita benar-benar ingin mengikuti, meneladani baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka jadikanlah kehidupan kita ini selari dengan apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barulah kita dinamakan manusia yang benar-benar menyambut kelahiran Nabi. Dan kita betul-betul mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sampai di situ saja aku lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.